Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Dah pukul 9 pagi. Kita akan mulakan kita punya sesi pembelajaran kita untuk BQS 551 Measurement of Construction Work 4 untuk kelas 4I. Okay, lecture yang kedua. Hari ini kita akan tengok secara teorinya apa measurement untuk steel structure. Minggu depan kita akan tengok dia punya work example macam mana kita nak dapatkan take off list untuk steel structure. Jadi kita akan belajar steel structure ni 2 minggu. Okay, saya bagi tahu terus terang steel structure dalam banyak-banyak measurement untuk part 4 ni, steel structure yang paling pening kepala sikit. Okay? Itu jadi you kena fahamkan sikit-sikit lah, tak apa. Lepas ni pasal saya rekod, lepas ni you boleh tengok ulang-ulang. Kalau tak faham you boleh tanya kemudian. Ni minggu ketiga. Okay, jadi kita selesai sahaja. Minggu ni tak ada assignment yang saya nak bagi, walaupun saya dah bagi assignmentnya dalam Microsoft Teams. Minggu depan baru kita akan start untuk assignment untuk steel structure. Okay, setelah habis kita punya work example. Okay. Oleh kerana tak ada yang memberitahu bahawa suara saya tidak didengari, maka saya assume suara saya didengari. Jadi kita teruskan sahaja. Kita tak nak ambil masa yang lama. Kita terus sahaja kepada kita punya pembelajaran. Okey, masih lagi saya pakai buku saya, tapi you boleh tengok booklet yang saya letak dalam Microsoft Teams, okay, untuk tapi saya tak teringat pula dia punya muka surat biasa berapa. Okay, saya akan guna pakai buku saya ni. Okay, ni bukan sosial salah ni. Ni adalah P. Buku yang kalau siapa-siapa beli saya dah betulkan dia punya wording tu. Okay. Alright. Kalau dalam buku saya, steel structure steel work, dia berada pada chapter 6, muka surat 223. Okey, muka surat 6, muka surat 223, chapter 6. Okey, adalah berkenaan dengan structural steel work. Okey, kalau siapa-siapa ada SMM 2 kat depan dia, section N dalam SMM 2 adalah menceritakan macam mana nak buat measurement untuk steel structure, structural steel work. Tapi sebelum tu, mari kita tengok basically dia punya a bit of construction technology berkenaan dengan steel structure. Walaupun you dah belajar construction technology last semester, okay, berkenaan dengan structural steel work, tapi kita as a revision kita ceritakan jugalah. Okay, alright. Saya basically saya analyse structural steel work tu. Saya dapati structural steel work boleh didefinekan kepada 3 bahagian. You kena tahu dia punya wording adalah structural steel work. Structure bukannya architectural part of steel work. It's the structural part of the steel work. Jadi kebanyakan structural steel work untuk steel adalah untuk framework, okay? Framework dengan roof, okay? Dia ada 2 yang akan involve untuk structural steel work, okay? Yang nama dia pun structure, okay? Jadi saya bahagikan dia kepada 3 kategori. Satu kategori kita panggil mainly steel frame. Apa maksud mainly steel frame? Semua framework untuk bangunan adalah made of steel. Okay, steel structure. Okay, semua sekali made of, dia punya column, dia punya beam, dia punya trusses, semua adalah made of steel.
Okay, itu kita panggil manly steel frame. Yang kedua adalah not manly steel frame. Not manly steel frame adalah struktur utama bangunan tersebut, dia punya frame, dia punya kolom atau dia punya roof. Struktur utama dia adalah made of reinforced concrete. Okay, RC framework. Okay, yang kalau gambar rajah ni yang warna hitam. Tetapi sebahagian saja, sebahagian kecil, okay, bukan mainly, sebahagian kecil daripada dia adalah made of steel. Yang ini warna saya letakkan sebagai warna biru ni adalah not meant untuk steel work. Okay, jadi ini dia punya roof trusses adalah untuk steel work. Jadi kalau kita tengok kat situ, dia bukan sebagai main steel frame, main framework dia cuma sebahagian yang kecil saja. Okey. Tu yang warna biru ni. Okey, lepas tu kita ada portal frame. Portal frame ni basically adalah dia macam mainly steel frame, tetapi kebanyakan portal frame dia buat dekat kilang untuk projek-projek penghilangan, kilang punya projek. Kalau satu katalah kita tengok on plan, kita ada satu rectangular shape kilang, kita ada panjang, kita ada lebar. Lebar, kalau kita tengok section of the lebar, dia punya tiap-tiap satu bay, kita ada grid line, tiap-tiap satu grid line, dia punya shape of the framework dia sama. Semua dia akan made of steel. Kilang kebanyakan akan made of steel work. Jadi tiap-tiap satu dia punya shape dia sama. Jadi apa yang dia buat kat site atau kat kilang adalah dia punya section, the whole kita panggil section tu, dia buat kat kilang atau dia buat kat site. Dia fabricate dulu. Jadi dia fabricate banyak mengikut grid line atau mengikut bay dia. Jadi dia ada, dikatalah ada 6 lah dia buat. Lepas tu bila sampai kat tempatnya baru dia erect. Baru dia erect, dan dia tambah steel punya kita panggil beam. Steel beam untuk combinekan satu section dengan satu section dengan yang lain. Jadi satu section of this kita panggil steel work ni, satu section of this framework, yang itu kita panggil dia portal frame. Satu portal frame, 2 portal frame, 3 portal frame, 4 portal frame. Jadi portal frame kalau semua sekali is made of steel work, made of steel work itu adalah basically kalau kita boleh anggap dia adalah mainly steel frame. Alright, mainly steel frame itu yang kita anggap. Alright. Dalam buku saya, oleh kerana buku saya adalah hitam putih, besok kalau siapa-siapa beli atau siapa-siapa dah dapat, dia akan dapati dia hitam putih. Jadi you boleh tengok video saya ni balik, yang you boleh colorkan dia punya tu untuk membezakan antara satu yang dengan yang lain. Alright. Ketiga-tiga style of steel framework ni, untuk SMM 2, measurement dia sama sahaja. Measurement dia sama sahaja. Jadi, untuk SMM 1 dulu, masa saya belajar dulu SMM 1 sebelum SMM 2 keluar. SMM 1 dulu, dia ada perbezaan cara measurement dia antara mainly steel frame dengan not mainly steel frame. Jadi ada jauh perbezaan dia. Jadi tapi untuk SMM 2 dia dah senangkan, semua structural steel work measurement dia sama. Yang ini cuma saya nak ceritakan pasal dia punya construction sahaja. Alright? Okey, kita tengok pasal terms, terma yang digunakan pakai untuk steel work. Kalau reinforced concrete ni hilang dia punya TE ni. Kalau reinforced concrete framework, kalau nama dia column, steel structure framework dinamakan stanchion. Ni stanchion instead of column.
nama digunakan, terms yang digunakan, ataupun kita panggil dia universal column atau UC, dalam pendek dia UC lah, abbreviation dia, ataupun dia panggil H column. H column. Sebab apa dia panggil H column? Sebab dia still selalunya kita panggil dia H lah, H atau I. Untuk still work H column. Untuk RC dia, kalau dia panggil beam, untuk structural steelwork dia panggil girder atau universal beam, iaitu UB, ataupun kadang-kadang dia panggil roll steel joist. Joist ni macam beam lah, tapi beam yang kecil sikit untuk floor. Biasanya joist ni adalah untuk floor joist. Tapi kadang-kadang dia gunakan pakai untuk beam juga atau untuk girder juga. Jadi kita ikutlah apa yang engineer letak. Jadi RSJ adalah untuk roll steel joist, dan satu lagi dia panggil I-beam. I-beam. Kenapa I? Sebab nanti kita tengok dia punya structure of the steelwork. Kenapa kita panggil dia I? Untuk kolom kenapa kita panggil dia H. Untuk truss, steel structure masih lagi pakai trusses. Sama juga dengan RC. That is term yang diguna pakai. Right. Jangan tengok yang sebelah kiri lagi. Jangan tengok sebelah kiri lagi. Kita tengok yang sebelah kanan. Kita nak cerita pasal strength je. This is the bentuk untuk structural steelwork. Main member of structural steelwork. Main member of the structural steelwork biasanya dia berbentuk I, atau kalau kita jadikan kita landscape kan, dia akan jadi H. Sebab tu dia nama dia H atau I. Untuk dia ada made of dua profile. Yang pertama dia flange, yang kat luar ni nama dia flange. Yang kat dalam ni nama dia web. Jadi F dengan W. Kita nak tengok dia punya strength. Kalau kita nak jadikan dia column, ni contoh dia. Yang ini berbentuk I lah, saya punya pembaris ni, contoh dia konon dia jadi I lah skero saya ni. Jadi bila kita nak jadikan dia kolom, loading yang akan datang adalah datang daripada atas. Loading akan datang daripada atas. Bila loading datang daripada atas, kita nakkan kita punya H kolom ni dia stabil. Dia tak nak dia masa loading tu dia akan wobble. Jadi kita nak dia stabil. Bila nak jadikan stabil, H dia, bahagian flange dia mesti lebih besar daripada dia punya web dia. Yang paling stabil sekali adalah flange dia, sama juga dengan web dia punya size dia. Jadi dia dapat square. Square dia lebih stabil, ataupun di bahagian flange dia lebih besar. Sebab tu untuk strength untuk kolom kita pakai flange dia lebih besar, dia punya panjang dia, atau sama juga dengan web dia. Itu untuk tu. Alright, untuk beam pula, beam loading dia datang daripada atas. Datang daripada atas dekat dia punya sama ada kita nak letak dekat web dia atau kat flange dia. Kita letak macam ni. Oleh kerana dia datang daripada atas, kita nakkan web tu lebih strong. Dia punya web dia lebih strong daripada flange. Jadi dia loading datang kat flange ke atas, flange yang atas. Kita nakkan strength dia dekat ni. Jadi untuk strength yang ini lebih kuat, kita deepenkan atau kita panjangkan web tu. Sebab tu kita tengok flange lebih sikit daripada dia punya kepanjangan dia daripada web untuk kita jadikan dia beam. Alright, itu dia punya cerita berkenaan dengan strength. Jadi kita tahu sebab apa kita pakai kolom tu kita pakai H, dan beam tu untuk beam kita pakai I. Ini untuk tension, yang ini untuk girder. Right. Saya analyze SMM, saya analyze SMM SMM 2
dan saya dapati kita boleh jadikan structural steelwork ni dia punya measurement dia kepada 4 kategori utama. Okey, kepada 4 kategori utama. Kategori yang pertama is the structural steelwork itself. Jadi saya panggil dia main members. SMM pun panggil dia main members. Okey. Kalau nak tahu bentuk main members, kita ada universal column, okey, ataupun stanchion tu, okey. Dia ada universal beam ataupun I-beam, okey, ni ataupun H-column, I-beam. Kita ada equal angle, okey, di mana dia punya panjang dan lebar dia lebih kurang sama. Unequal angle dia tak sama, okey. Lepas tu kita ada channel berbentuk C, okey. Dan kita ada lip C channel yang mana dia ada bibir dia kat depan tu membentuk bibir. Okey, jadi channel dengan lip C channel basically dia sama, beza dia adalah bibir dia ada kat depan tu. This is the main contoh main member. Dia ada lagi jenis-jenis main member. Dia ada T section pun boleh jadikan dia sebagai main member. Tapi ini contoh dia, saya bagi 6 contoh main members. Okay. Measurement untuk main members, okay. Measurement untuk main members biasanya kita kira dia in linear meter. Okay. Kita kira in linear meter. SMM kata semua kebanyakan steel structure, saya tak cakap semua saya cakapkan kebanyakan steel structure measurement dia mesti dalam unit of measurement dia mesti dalam tan. Okey, jadi tapi kita measure dia linear meters, kita convertkan dia kepada kg dan kita convertkan dia kepada tan daripada kg. Okey, linear meters kita convertkan dia kepada kg, kita convertkan balik kepada tan. Okey, jadi kg nak jadi tan, 1000 kg adalah 1 tan. Okey, 1000 kg adalah 1 tan. Okey, macam mana kita nak dapatkan, kita measure dia dalam linear meter. Macam mana kita nak dapatkan kg kalau kita measure dia linear meter? Biasanya untuk main members, engineer akan letak kat dalam drawing dia punya conversion dia, okey, iaitu kg per meter dia. Okey, dalam drawing dia ada sebut. Jadi apa yang kita akan buat adalah bila kita dapat dia punya panjang, okey, bila kita kira dia punya panjang, kita kalikan dengan conversion yang telah diberikan oleh engineer. Jadi meter panjang akan mati dengan meter yang kita kira tu, yang tinggal adalah kg. Lepas kg kita bahagikan dia kepada 1000 untuk dapatkan tan. Ataupun kalau engineer tidak bagi dalam drawing dia punya conversion tu 19.3 kg per meter dalam contoh ni, kita boleh dapatkan daripada conversion table atau technical booklet yang diberi oleh supplier. Okay. Now, untuk yang ini nanti kita tengok dia punya contoh conversion table yang saya bagi, technical booklet yang saya bagi tu. You boleh dapat this technical booklet dia dalam MS Team juga. Okay, you pergi, saya dah masukkan dalam tu. You pergi Hong Leong punya. Okay, jadi you pergi dalam MS Team, group punya MS Team. You klik pada channel general. Okay, you klik tab untuk files dan you dapati references. You buka references atau notes lah, sama ada saya tak ingat saya letak kat references atau notes. You click on that tab, okay, nanti you click on that, jadi you akan dapat list dia dan conversion atau technical booklet ada kat situ. Okay, you boleh download. Okay, saya bagi you FOC saja. Okay, you boleh tengok kat situ. Okay, ataupun you boleh pergi kepada kita punya lecture note booklet yang saya bagi dalam MS Team tu.
you pergi ke bahagian appendix. Okay, dan last sekali tu, bahagian appendix juga ada dia punya technical booklet yang saya masukkan. Okay, alright. Okay, boleh tengok tu. Dalam tu, okay, kita tengok contoh dia macam ni, white flange shape, okay, universal column. Dia punya shape dia macam tu. Dia tengok dia punya conversion table, dia ada banyak cerita yang sebelah kanan ni. Tapi yang kita very keen on adalah yang bahagian depan ni. Okay, dia ada size 102, 102 seperti yang dikendaki oleh engineer. Tetapi kita akan tengok weight dia berapa, 19.3 kat sini. Dia tak terang sangat, nanti masa kita tengok conversion table nanti dia akan jadi terang contoh conversion table. Ni 19.3 ke. Jadi kita akan guna pakai 19.3 kilogram per meter. Okay, alright. Itu yang pertama. Okay, main members. Semua main members dia punya cerita dia punya measurement dia sama. Okay, now yang kedua adalah accessories. Okay, accessories dia ada yang selalu diguna pakai, dia ada banyak lagi accessories, tapi yang selalu diguna pakai adalah dua. Satu plates, plates macam helaian sajalah, macam satu helai gitulah plate, dan satu lagi adalah angles, angles dia berbentuk macam ni lah, that is angles, dia punya lain, that's angles, right. Dia untuk plates dia very easy, dia ada length, dia ada width, dia ada thickness. Nama-nama plates ni banyak lah. Yang ini you check dengan last semester punya construct, nama dia ada top plates lah, bottom plates lah, gusset plate lah, splice plate lah, head plates lah, base plates lah, etc. Jadi you kena you check lah apa beza antara satu jenis plate dengan satu jenis plate yang pada measurement wise semuanya sama je. Dia ada length, dia ada width, dia ada thickness. Untuk angles pula, angles pula macam ni ada 3 dimension, length, width dengan thickness. Untuk angles dia ada 4 dimension. Untuk angles dia ada 4 dimension, dia ada length. Length dia boleh jadi pendek dan boleh jadi panjang. Dia ada width satu, dia ada width satu dan dia ada width 2. Jadi kita punya length yang sebelah sini adalah kita punya length. Kita ada width satu, kita ada width 2. Sama ada width satu kat sini atau width 2 kat sini pun ikutlah. Lepas tu kita ada thickness. Jadi untuk angles biasanya ada 4 dimension yang kita nak kena tahu. Now kalau kadang-kadang length ni dia panjang, memanjang. Dia panjang sangat. Bila length ni dia panjang sangat, dia akan sentuh beberapa kolom. Dia sentuh beberapa kolom, dia panjang sangat. Kita panggil dia shaft. Kita panggil dia shaft ataupun dalam bahasa Malaysia dia rak lah, rak buku semua. Itu rak tu. Kalau dia pendek sahaja, dia punya length ni kita panggil dia cleats. C-L-E-A-T. Cleats. Jadi itu beza antara cleats dengan shaft. Kita kena tahu biasanya cleats kita measure dalam number. Cleats biasanya kita measure dalam number. Shaft biasanya kita kira dalam meter. Cleats kita kira dalam numbers, tapi shaft kita kira dalam meter. Untuk plates tadi, yang bahagian atas tadi itu, yang ni untuk plates ni, kadang-kadang kita kena measure dalam meter square, kadang-kadang kita measure dalam meter, kadang-kadang kita measure dalam number. Untuk plates kita measure kadang-kadang dalam meter square, depend on yang mana senang kita nak measure. Yang mana senang kita nak measure. Dia punya measurement dia kat bawah tu. Sama ada kita measure dia dalam meter square, kita measure dalam meter, atau kita measure dalam number. Tapi bila kita measure dalam meter square, meter atau number, always kita kena convert dia kepada kg, dan last sekali kita kena convert kepada
tan. Sebab SMM suruh accessories, measure juga, measurement dia, unit of measurement dia juga dalam tan. Okay. Now, macam mana kalau kita tak ada conversion dia? Macam tadi conversion dia kita boleh dapat. Okay, macam tadi, macam main members tadi conversion dia kita boleh dapat sama ada diberi dalam drawing oleh engineer ataupun kita boleh tengok dalam booklet, okay, dalam technical conversion. Booklet punya technical conversion kita boleh check dalam tu. Tapi untuk plates, okay, kita akan tengok tiba-tiba biasanya dalam drawing ada dinyatakan oleh engineer lah. Engineer ada nyatakan berapa dia punya conversion dia. Tapi kalau kita tak dapat nak buat conversion dia, macam mana kita nak guna pakai? Okay? Macam mana kita nak cari? Okay? Dalam SMM dia dah beritahu. Okay? Dalam SMM dia ada beritahu kalau weight per cubic meter for mild steel is not specified, kalau dia tak specified, it shall be assumed for the purpose of calculation to be 7.85 ton per meter cube. Okay, jadi 1 meter cube kita akan guna pakai 7.85 ton. Itu yang diberi oleh N5, okay, section N5 dalam SMM 2. Okay, jadi kita boleh guna pakai yang itu. Okay, untuk memudahkan pengiraan dan selalu digunakan dalam praktis, saya senangkan pengiraan sikit sebab kadang-kadang sebabkan this plates dan this angle thickness dia selalunya dah ada dalam drawing. Okay, ataupun kita boleh assume lah, okay, thickness yang ada dalam drawing. Okay, bila thickness ada dalam drawing, kita cuma kira dia dalam meter square. Okay, kita convertkan dia punya number atau dia punya meter ni, kita convertkan dia kepada meter square untuk kita guna pakai kilogram per meter square. Okay, jadi weight per meter square, okay, equivalent to 7.85, kita pakai juga 7.85 kali dengan T. T adalah thickness. Okay, minta tolong thickness dalam milimeter. Okay, nak tolong thickness dalam milimeter. Kita check. Okay, kita check. Nanti saya bagi kita check. Contoh kita tengok sama ada saya punya calculation tu betul ke tak. Okay, nah, ni contoh saya punya nak convert, okay, angle plate, nak convert angle plate kepada tan. Okay, berapa measurement dia. Okay, you tengok kat sini ada 4 dimension yang saya letak untuk angle plate. Kita ada 4 dimension. Kita ada 100 panjang dia, okay, 100 panjang dia, 100 width 1, 100 width 2 dan 12 adalah dia punya thickness dia. Okay, jadi kita ada panjang ni 100, okay, length dia 100, width 1 dia 100, width 2 dia pun 100 dan kita ada thickness dia adalah 12. Okay, jadi kita measure dia kata 8 stanchion, dia ada kat 8 stanchion, 8, dan kita tengok dalam drawing kita ada 2 angle plate for every 8 stanchion. Okay, 2 plate for every stanchion. Jadi kita ada 8. Jadi kita kat time sim column kita 2 kali 8. Oh, sebelum daripada tu kita buat steel structure. Okay, kita measure steel structure. Semester ni akan mengguna pakai slip sort. Okay, jadi you kena tahu mengguna pakai slip sort lah. Okay, jadi 1 kalikan 2 kita dapatlah 16 number. Okay, 16 number. Okay, untuk L shape, untuk width 1 dengan width 2. Okay, untuk width 1 dengan width 2, okay, dia 100, width 1 dia 100, width 2 dia 100. Okay, kita akan jadikan dia untuk measure meter square, kita akan jadikan dia flat. Okay, width 1, width 2, kita flattenkan dia. Bila flattenkan dia, width tu akan jadi 200 mm. Okay,
dan kita akan kalikan dengan dia punya length which is 100. Okey, sebab tu you boleh nampak kat sini width 1 dia, width 1 untuk width, L shape untuk width, kita campurkan 100 mm dengan 100 mm. Jadi kita dapat 0.20 meter which is 200 mm. Dan kita kalikan dengan dia punya length. Length dia pun 100 jadi 0.10. Jadi kita kalikan 16 kali ini kita dapatlah 0.32 meter square. Okey, sebab apa? Kita nak apply kilogram per meter square. Okey. Thickness yang dia bagi adalah 12 mm thick. Okey. Thickness yang dia bagi adalah 12 mm thick. Jadi macam mana kalau dalam drawing tak ada dia punya conversion? Okey. Kalau dalam drawing tak ada conversion, kita akan guna pakai 7.85T. Okey, mari kita tengok 7.8 7.85T itu betul tak? Saya punya pengiraan kita dapat 94.2. Okey, kita buka kita punya calculator. Okey, belajar satu-satu. Okey, kita ada 12. Okey, okey, 12 kita kalikan dengan 7.85. Okey, jadi makanya kita dapat 94.20, maka 94.20 kilogram per meter square. Jadi kita kalikan dengan 94.20 kilogram per meter square. Jadi meter square dengan meter square kita mati, kita dapatlah 30.14 kilogram. Okey, untuk conversion 1000 kilogram bersamaan dengan 1 tan. Kat sini ada silap sikit minta maaf banyak-banyak. Kat sini ada silap sikit. Saya tulis 100 kg bersamaan dengan 1 tan. Is 1000 kg bersamaan dengan 1 tan. Kat sini ada silap sikit. Jadi kita bahagikan 1000, kita dapatlah 0.03 tan. Okey, 0.03 tan. Itu yang kita dapati. Okey, alright. Ada mungkin nak tanya kenapa macam mana nak dapatkan 7.85 formula dia, kenapa dapat 7.85T daripada 7.85 tan per meter cube. Okey, jangan tanya saya adalah pengguna formula sahaja. Okey, formula ni dah daripada atas 7.85 tan per meter cube ni dijadikan 7.85T untuk weight per meter square ni dah di formularizekan oleh orang-orang statistik ni, orang-orang cerdik pandai calculator atau dia punya pengiraan ni macam calculator lah, dia dah terror untuk keluarkan formula. Jadi saya mengguna pakai dia je. Okey, dia kata T adalah thickness dalam milimeter. Okey, jangan guna dalam meter, nanti you tak dapat figure dia dalam milimeter. Okey, itu dia punya penceritaan. Okey, dan yang itu adalah untuk apa yang saya cakap untuk accessories. Yang ketiga adalah connection. Connection ada dua. Okey, ada dua jenis connection yang saya kena beritahu. Yang pertama adalah sama ada rivet ataupun bolt. Rivet ataupun bolt. Okey, rigid dengan semi rigid punya connection. Dan yang kedua adalah welding. Okey, kategori yang kedua adalah welding. Okey, mari kita tengok yang pertama dulu. Okey, dia punya sama ada rivet ataupun bolt. Okey, rivet. Okey, rivet dia punya bentuk dia sebenarnya dia macam paku. Okey, selalunya dia akan tembak ke steel. Okey, jadi ini ada satu steel, ni ada satu steel lagi, dia nak joinkan dua steel tu, dia akan tembak this rivet. Okey, now rivet dalam measurement, dalam SMM2, dia measure dia sebagai head dia. Okey, kepala dia ada berapa kepala. Satu rivet basically dua head. Minta tolong satu rivet, satu number of rivet
kita measurement dia akan jadi 2 sebab kita measure dia punya head dia. Jadi head dia bila dia tembak, head dia akan mengembang kat sini dan kat kepala dia memang dengar. Jadi dia ada macam dua kepala. Itu yang dikira. Kenapa? Saya tak tahu kenapa. Okey. Now, itu adalah untuk reverse. Okey. Untuk bolt, untuk bolt yang sebelah kanan ni, bolt ni macam skru. Dia sebiji macam skru, tinggal lagi skru sebab dia tajam kat ujung dia. Okey, sebab dia tajam kat ujung dia, itu dinamakan skru. Kalau dia dempak macam ni, dinamakan bolt. Okey, kita namakan bolt. Walaupun dia kecil ke dia besar, tapi biasanya bolt ni dia besar-besar. Okey, kalau you nampak kat sini, dia ada beberapa term yang kita nak tahu berkenaan dengan bolt. Kita ada head, kat atas ni nama dia head. Yang ini yang berdiri untuk kita skrukan dia, itu dia nama dia adalah neck. Okey, leher. Okey, nama dia leher. Yang ini adalah nuts, untuk kita skrukan dia. Dan yang ini adalah washer. Okey, ini adalah washer. Sebab apa pentingnya saya beritahu head, nut, neck dengan washer? Measure dalam description kita kena describe benda ni. Okey, dalam description kita kena describekan dia punya head, dia punya nut, dia punya washer. Tapi measurement dia punya dimension dia, kita kena kita kena letak berapa length, berapa long dia punya neck dia. Neck dia berapa panjang tu kita kena measure. Okey. Right. Untuk bolt, untuk bolt kita akan measure dia, basically bolt kita measure dia in number. Okay, is number, berapa number dia. Untuk reverse tadi, berapa number of head. Okay, jadi satu reverse ada 2 head. Untuk bolt, berapa number sahaja. Basically, okay, melainkan black bolt. Okay, melainkan black bolt kita kena measure dia dalam kilogram atau tons. Black bolt ni dia bolt yang paling kuat sekali. Dia very strong kind of bolt dan biasanya dibeli dalam kilogram. Okey, dia beli dalam kilogram atau ton, dia ikut berat. Okey, pasal dia memang berat. Okey, alright. Kau tahu pula. Okey, mari kita tengok apa yang dia ada dalam apa yang ada dalam drawing. Okey, dalam drawing kadang-kadang dia tak beritahu benda tu adalah reverse atau benda tu adalah bolt. Okey. Ya, jadi dalam drawing dia lukis, katalah ni satu steel, yang ini satu steel, kan, kita nak joinkan 2 steel macam ni. Okey. Dan lepas tu dalam drawing, ni satu helaian steel, kita nak joinkan. Lepas tu dalam drawing dia tulis satu line saja. Okey. Bila dia tulis satu line je dekat section dia, yang itu dia punya definition dia adalah untuk reverse. Okey. Kalau dia hitamkan sikit-sikit dalam tu, tapi dia tidak terus kepada terus lebih daripada helaian tersebut, yang ini adalah untuk bolt. Okey. Kalau dalam plan pula, tadi section ni dalam plan pula, kalau kita tengok dalam elevation ke dalam plan atau elevation dia, kalau dia tulis, dia bulatkan, lepas tu dia buat cross kat situ, itu adalah denotation dia untuk reverse. Kalau dia hitamkan, bulat dia hitamkan, tu denotation dia sebagai bolt. Jadi itu indication dalam drawing yang membezakan antara reverse dalam bolt dan bolt. Kalau dia tak nyatakan yang itu adalah reverse ataupun dia tak mention tu sebagai bolt. Untuk black bolt, kita keluar. Untuk black bolt, you kena tengok data kat sini. Pasal black bolt kita kena measure dia dalam kilogram. Apa yang ada kat sini adalah ni dia punya length of bolt in millimeters, 2531. Yang ini adalah length of dia punya neck, dia punya leher yang saya tunjukkan tadi. Ni standard length untuk neck dia. Right? Ini adalah diameter of bolt. Ini adalah diameter of bolt, paling
paling besar adalah 38 mm, paling kecil adalah 6 mm. Okey. Dan yang dalam ni adalah berat dia untuk satu. Okey, berat dia untuk satu book. Okey. Contoh dia kalau kita pakai 25 mm dia punya neck length, 6 mm dia punya diameter of book, okey. Berat dia adalah 0.014 kilogram. Okey, berat dia dalam kilogram 0.014 kilogram satu number. Okey. 0.014. Macam itulah kita nak tengok. Kalau 100 dengan 9, kalau 100 dengan 9 kita dapat 0.085 kilogram per number of black book. Macam itulah kita nak buat conversion dia. Okey. Alright, itu adalah untuk revere dengan book. Untuk welding pula, kimpalan juga. Okay. Untuk welding biasanya ada, kalau you tengok kat sini ada banyak jenis welding. Tapi basically yang you kena tahu ada dua jenis welding saja, iaitu kita panggil fillet weld atau butt weld. Okay. Apa beza antara fillet weld dengan butt weld? Fillet weld adalah bila kita ada dua steel yang kita nak sambungkan dia, kita nak weldingkan dia, bertindih membentuk fillet. Ni satu fillet, ni satu fillet. Dia bertindih membentuk fillet. Okay? Maka kita akan welding dia dekat ke bahagian ni dan bahagian ni. Okay? Dua bahagian ni kita akan weldingkan dia. Untuk kita weldingkan dia, kita akan menggunakan pakai wire lain. Okay? Untuk kita that material lain. Okay? Kita ada additional material untuk kita weldingkan. Okay? Satu dan bawah. Okay? Jadi dia ada, oleh kerana dia ada additional material, kita kena measure dia. Okay? Jadi fillet weld. That is fillet weld. Tu kalau bentuk dia macam tu. Kalau bentuk dia macam ni pun sama juga. Kita kena welding dia dekat situ dengan dekat belakang. Okay? Kita kena guna extra wire. Okay? Untuk butt weld pula, butt weld adalah belaga punggung. Butt adalah punggung basically. Belaga punggung biasanya kita akan buat dia sama baris kat situ dan kita akan welding kat sini. Untuk butt weld biasanya, saya tak cakap tak selalunya, tapi biasanya untuk butt weld kita tak ada extra wire untuk kita weldkan. Dia just panaskan kedua-dua punggung tu dan dia akan melekat dengan sendirinya. Okey. Oleh kerana itu, butt weld kita tak gunakan extra wire, fillet weld kita gunakan extra wire. SMM 2 dia recognize bahawa fillet weld kita kena measure dalam meter linear, tapi butt weld kita tak measure sebab dia tak menggunakan pakai extra wire untuk kita extra material. Tapi fillet weld kita gunakan extra material dan kita kena measure dia in linear meters. Tu yang ketiga. Okey, ini saya dah go through. Yang keempat adalah painting. Okey, yang keempat adalah painting. Yang last sekali, kategori last sekali yang saya kena beritahu berkenaan dengan steel structure. Okey, untuk painting basically kita ada dua jenis painting. Okey, satu dinamakan pre-painting, yang kedua dinamakan final painting. Pre-painting, final painting. Apa maksud pre-painting? Pre-painting adalah kita paint kita punya steel work tersebut, okay, sebelum dibawa ke site atau sebelum kena erect. Okay, sebelum kita erect. Sebelum dibawa ke site atau sebelum di-erect. Okay, dia paint kat bawah. Okay. Final painting pula biasanya kita paint dia setelah kita erect, setelah kita letak, kita position. Maknanya setelah siap lah kita punya construction of steel structure. Okay. Lepas tu yang mana expose, okay, kalau kita cover tak payahlah nak cat. Yang mana expose kita catkan dia. Okay.
Biasanya final painting kita cat dengan oil based paint. Okey. Kadang-kadang kita buat primer juga dulu. Okey. Primer dia biasanya kita pakai red oxide primer. Red oxide primer ni yang macam warna maroon. Okey, warna maroon macam nak rust. Okey. Nak rust tu warna untuk primer dia. Okey. Dan akhirnya sekali kita pakai oil base. Oil base tu yang cat kilat. Okey. Oil base paint untuk steel structure. Okey. Now, itu untuk final painting. Untuk pre-painting, SMM recognize ada dua jenis painting yang kita guna pakai untuk pre-painting. Yang pertama dia namakan dia galvanizing. Okay. Yang kedua dia namakan painting lah, primer. Okay. Yang ini adalah primer. Okay. Before erection, sama ada buat kat bawah, side painting, atau kita buat off-side painting tu buat kat kilang lah. Kita paint kat kilang. Sebab tu kalau you tengok dia bila nak bawa ke side, dia warna merah, maroon, rusty kat situ. Okay, warna-warna rusty. Okay, dia itu adalah basically pre-painting. Kita panggil primer dia. Okay, red oxide primer. Okay, yang biasa kita nampak. That is pre-painting untuk satu jenis. Satu jenis lagi adalah galvanizing. Okey, galvanizing ada susah sikit. Nak kena explain sebab SMM kata galvanizing kita measure dia dalam tan. Okey, galvanizing kita measure dia dalam tan. Okey, katakan kita ada, this adalah main member steel structure. Okey, kita ada, ni adalah top plate. Okey, top plate untuk steel structure. Dia dah join sekali. Okey, dia weldingkan dia sekali. Jadi dia ada yang ni. Okey, yang ini kita measure dia dalam tan, yang ini kita measure dia dalam tan. Jadi apa yang dia buat adalah kalau you nak tahu galvanizing ni macam kita buat chrome lah, chroming untuk exhaust dan sebagainya, yang mana yang nampak kilat, kita tengok kita punya gigi, kita boleh kira gigi kita tu, itu chrome dia lah. Okay, dia akan jadi tu. Apa yang dia buat kat sini adalah galvanized iron tersebut. Galvanized iron tersebut dia dalam satu barrel besar. Okay, dia tengah menggelegak. Okay, dan dia akan bawa this steel structure ni. Dia akan gunakan crane ke apa ke, whatever dia akan deep. Okay, dia akan masukkan dalam tu. Okay, oleh kerana itu dia kena kira keberatan untuk this steel structure. Okay, dia akan campurkan berat dia sebab dia nak tahu berapa berat yang crane tu ataupun weight dia untuk kita deepkan dia dalam galvanized iron yang tengah menggelegak tu. Okay, supaya dia boleh melekat dan macam bersatulah on the surface of steel structure. Sebab tu galvanizing, okay, kita masukkan chrome dia, okay, kita cat dengan chrome dia, okay, supaya dia melekat on the surface tu. Kita measure dia dalam tan sebab berat tu. Okay, berat dia punya weight yang kita nak deep tu. Okay, takut-takut kabel tu patah kalau berat sangat. Okay, sebab dia deep dengan dia angkat sekali. Yeah, that is total sum of tan, steel members and accessories seperti yang saya beritahu. That is dia punya measurement untuk galvanizing. Untuk painting, sama ada final painting dengan pre-painting, kita ada red oxide primer dengan apa yang kita panggil oil based paint. Okay, measurement dia SMM kata square meters irrespective of girth. Okay, square meters irrespective of girth. Okay, apa maksud irrespective of girth? Kita tak ikut profile of the steel structure. Kalau kita ikut profile, kita measure dia punya atas campur dengan thickness, masuk sikit. Jadi kita ikut profile. That is profiling. Okay, kita ikut profile. Yang ini adalah top plate, yang ini bottom plate. Kita ada I-beam kat sini. Okay, kalau kita tak ikut macam SMM kata, kita tak ikut girth atau tak ikut profile dia,
kita akan measure paling panjang untuk top, paling panjang untuk bottom dan paling panjang untuk sebelah kanan. Jangan masuk dia punya profile. Bagi panjang yang paling panjang yang tanpa ikut profile, paling panjang straight. Okey, straight. Jadi yang ini adalah length 1 adalah length untuk kita panggil untuk kita punya I-beam sahaja. Okey, length tu yang dah termasuk plate. Jadi kita ambil yang length 2. Sebab tu girth dia, walaupun nama dia girth, kita tak ikut profile, kita kali 2 kali plate width 1, plate width 2, konon plate width dia sama panjang. Okey, 2 kali itu campur 2 kali length 2, length yang paling panjang sekali. Jadi kita as if dia kotak. Okey, as if kita measure dia kotak. Jadi panjang ni campur panjang ni, campur panjang ni, campur panjang ni, as if dia kotak. Itu measurement untuk painting yang guna red oxide primer seperti yang saya cakap tadi, ataupun kita pakai final painting dia oil based paint. Okay, that's it. Ada 4 kategori. Okay, now kita akan guna dalam SMM dia payah sikit. SMM dia kata taking off list dia terbagi kepada 3 bahagian. Okay, taking off list dia terbagi kepada 3 bahagian. Satu yang dinamakan unfabricated members, yang kedua nama dia fabricated members, dan yang ketiga erection. Ni dia punya heading. Okay, dia punya heading. Apa yang dinamakan fabricated members? Fabricated members adalah main members. Saya punya kategori main members tadi, dia tak ada apa-apa accessories akan include dengan dia. Sama ada accessories ataupun connection ataupun apa-apa. Dia cuma ada pre-painting sahaja. Okay, yang itu dinamakan unfabricated members. Steelwork subject to no fabrication process other than cutting tone length. Yang ini SMM yang cakap ikut N21. Okey. Yang kedua fabricated members. Fabricated members adalah main members, dia ada accessories, contoh dia tadi plate dia, top plate, lepas tu kita bookkan untuk connection. Okey, jadi semua ni akan jadi satu. Okey, bila semua ni akan jadi satu, yang itu sebelum dia erect sebelum erect itu adalah basically kita panggil dia fabricated members. Okey, jadi fabricated members maksud dia steelwork subject to fabrication process in addition to cutting to length. Okey, itu dia punya tu. Jadi beza unfabricated members tak ada accessories, tak ada main members yang lain, tak ada accessories, tak ada connection. Fabricated members sebelum dia erect, dia ada accessories, dia ada connection. Okey, selain daripada pre-painting. Okey, itu beza dia. Okey, bila kita buat setelah kita add on setelah erect, okey, setelah kita letak tempat dia yang itu under erection punya side work. Okey, side accessories atau side connection. Okey, contoh dia sebelum daripada tu. Okey, unfabricated members katalah tiang, okey, tiang yang tak ada apa-apa accessories dengan tu, ada 4 tiang. Okey, ada 4 tiang, 2 daripadanya saiz yang lain, basically ada 2 unfabricated members kat situ. Jadi heading ni tak semestinya 3 heading saja. Heading ni kalau size of unfabricated members dia berlainan, okey, ataupun dia sama ada dia stanchion atau girder. Stanchion dengan girder pun kita kena asingkan walaupun dia size dia sama, okey. Itu adalah kita kena asingkan. Jadi kita punya tajuk kat atas dia bukan setakat unfabricated members, dia mesti ada size dia dan dia terletak kat mana, sama ada girder ataupun stanchion. Okey, itu kita. Jadi itu adalah yang kita letak dekat member dekat unfabricated. Jadi unfabricated members tak semestinya satu. Dia mesti jadi 2 atau 3 atau 1 atau 2 atau beberapa. Sama juga dengan fabricated members, katalah kita ada girder.
girder kita ada empat saiz girder, maka ada empat lah kita punya fabricated members. Itu pun you kena. Jadi heading tu tak tepat. Tak tepat lah. Tak semestinya mengikut apa yang clause ni nak ada satu-satu. Dia mesti bezakan dengan size, bezakan dengan location dekat mana. Okay, sama ada infill girder, secondary girder atau main girder. Okay, tapi erection tetap satu. Okay, erection tetap satu. Erection dia kena in accordance to clause 9. N9. Okay, erection tetap satu, tapi kita kena tengok, kalau you tengok kat sini, erection pun kita kena buat erection ikut heading yang atas dulu, erection, lepas tu ada erection fabricated members. Okay, sebab bawah dia ada on-site punya accessories, on-site punya ni. Okay, ni dia punya cerita dia adalah, okay, kadang-kadang masa kita erect, okay, masa kita erect kat sini, okay, kita letak basically katalah this is dia punya angle plate, yang ini dia punya angle plate, okay. Kita letakkan angle plate ni together dengan stanchion, okay, kat bawah, okay, together dengan stanchion kat bawah, kita jadi fabricated lah. Stanchion ni jadi fabricated, kita dam dia ke atas, okay, kita connect dia ke atas dan kita erect, okay, kita erect. Yang ini this connection adalah under fabricated stanchion, okay, fabricated stanchion, sebab kita weldingkan dia atau kita rivet atau kita boltkan dia together, termasuk this angle plate, dia punya accessories ni adalah under fabricated members. Jadi dia erect tak ada side work. Tapi bila kita nak masukkan this beam kita nak letak kat sini, okay, beam kita letak beam unfabricated, kerana beam unfabricated jadi dia adalah under unfabricated. Tapi untuk lepas kita erectkan beam, kita nak boltkan dia. Bolt dia setelah beam ni erect. Jadi dia adalah under unfabricated members punya girder, okay. Lepas tu bawah dia ada on-site connection, okay. Side connection kita ada tu yang under erection. Jadi bolt yang kat bawah ni adalah under erection, okay, rather than under connection, okay. Right, yang lain ni saya tak nak go through, okay. Ni yang apa yang ditulis oleh dalam SMM, saya just letak balik, okay. Kalau you baca dia akan pening kepala, jadi saya minta ikut apa yang saya telah beritahu tadi, ikut kategori dia. Okey. Kalau you baca ni memang you akan pening. Okey. Yang ini adalah contoh take care of list daripada a simple plan dengan section untuk steel structure. Yang ini kita akan check minggu depan. Okey. Yang ini kita akan check minggu depan. Saya akan ceritakan dia kenapa dia under fabricated, kenapa dia unfabricated ke, kenapa this is side connection, kenapa yang ini adalah untuk after erection atau before erection. Ni semua kita akan check minggu depan. Kita akan tengok macam mana saya dapatkan taking off list daripada a simple drawing. Kalau tengok benda ni very simple, tapi dia punya item dia sampai 16 item. Simple drawing tapi dah ada 16 item untuk buat measurement. Okay, right? Tak apa. Yang itu tak faham tak apa. Kita akan tengok minggu depan. No problem. Pasal minggu depan saya akan tunjukkan dia juga macam mana. Right? Jadi saya punya pembaris ni kena very helpful. Okay, untuk menerangkan. Okay. Yang ini adalah dia punya. Yang ini basically adalah dia punya bills, okay. Oleh kerana you akan buat assignment, okay, assignment dengan kalau ada final exam atau final assessment pakai steel structure, okay, you kena buat dua lah. Satu, measurement dia dalam slip sort,
Lepas tu you kena buat direct billing, you kena buat billing paper, not direct billing. You kena buat billing. Billing dia menjadi macam ni lah. So boleh dia dapatkan macam ni. Okay. That is billing. Yang ini yang saya nak beritahu. Okay. Yang ini adalah technical booklet yang saya masukkan dalam saya punya kita punya Microsoft Teams punya group. Okay. Dalam general, dalam tab file references, you boleh tengok kat situ. Ni nama company saya masih lagi wujud, tapi adik-beradik saya dah tak ada. Okay. Jadi dia macam idol gitu dah, tapi ni adalah company adik-beradik. Okay. Publication punya. Okay. Hong Leong, saya pakai Hong Leong punya. Okay. Contoh yang saya nak bagi adalah 3 contoh. Yang ini adalah universal column punya. Ni apa ya? Jadi 102 tadi nampak 19.3. Okey, ni boleh guna pakai kat situ. Ni yang sebelah kanan daripadanya. Yang ini nampaklah moment of inertia, radius of gyration, okay, modulus of section. Ni semua adalah structure. Okay, kalau you belajar structure, moment of inertia, ni loading punya ni, dia ada ambil kira. Okay. Yang ni adalah roll steel joist. Nampak eye dia punya web dia lebih panjang daripada dia punya flange. Okay. Ni dia punya size dia. Okay. Dan dia punya weight yang kita nak guna pakai 6.71 kg per meter. Okay. Sama juga dia ada moment of inertia dan sebagainya. Okay. Ni adalah universal beam. Okay. Sama juga dengan roll steel joist. Tapi roll steel joist biasanya dia punya size dia lebih kecil daripada universal beam. Beam biasanya size dia lebih besar. Yang kat sini kalau kita tengok pun 203 kali 133. Size dia lebih besar, 25 kg per meter. Yang itu kita nak guna pakai. Dan yang itu adalah dia punya moment of inertia dan sebagainya. Yang ini adalah conversion factors dalam technical booklet tu pun saya ada letakkan at the end of that booklet ada conversion factors yang itu Hong Leong bagi juga. Jadi untuk senang untuk kita nak convertkan dia. Okay. Kita nak buat conversion senang kat sini. Okay. Kilogram, ounce, pound, okay, net ton dan sebagainya. Unit area, weight per unit area. Okay. That's it. Okay. 2 minit lebih daripada apa yang sepatutnya saya ceritakan pada you untuk hari ini. Okay, minta maaf terlebih 2 minit buat masa sekarang. Mungkin ada lebih lagi nanti. Okay. Saya dah habis untuk teori measurement of steel structure untuk hari ini. Okay, insya-Allah minggu depan kita jumpa lagi. Saya akan tunjukkan macam mana saya buat take off list untuk a simple project tadi. Okay, yang saya tunjukkan sekali lalu tadi, kita akan ceritakan dan saya akan pakai saya punya pembaris juga untuk senang kita nak bayangkan. Sebab steel structure ni kita kena bayangkan, kita kena imagine yang mana lebih ekonomik kita buat. Sama ada kita ekonomik disk kita fabricate ataupun kita buat site. Okay, site connection, ataupun kita fabricate kat offsite atau kat kilang atau kat site. Okey, tu yang kita nak kena fikirkan yang mana lebih ekonomik. Sebab kita QS, kita nak jaga duit klien supaya analysis of price dia lebih murah daripada menggunakan pakai cara ni daripada menggunakan pakai cara yang itu. Okey, alright. Saya nak stop sikit. Saya kalau dah start cakap ni susah sikit nak stop. Saya nak stop kat sini. Ada apa-apa persoalan? Okey. Kalau tak ada pun tak apa. Okey. Akan datang pun kalau you nak buat PM tepi saya pun tak apa. Okey. Kalau you nak bawa minggu depan pun tak apa. Okey. Jadi saya stop kat sini. InsyaAllah minggu depan kita akan sambung dengan steel structure lagi sekali. Okey. Saya nak ucapkan terima kasih kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan kepada you. Alhamdulillah, semua yang benar tu adalah datang daripada dia.
Okey, akan tetapi macam kita tengok tadi ada kesilapan perkataan saya, ada kesilapan penerangan saya, itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri. Saya nak minta maaf daripada you all. Harap-harap you all dapat maafkan saya sebab itu adalah memang salah saya sendiri. Okey. InsyaAllah kita berjumpa lagi minggu depan dalam subjek yang sama. Kita tengok work example dia. Akhir kata adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, sir. Okey, Terima kasih, sir. okey. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Sama. Sir, saya nak